untuk video ni cikgu akan cuba bincangkan dengan kamu uh, kertas peperiksaan percubaan untuk Johor yang kertas satu lah ya cikgu cuba habiskan dulu kertas satu ya habis kertas satu ni untuk yang kertas-kertas uh, yang cikgu ada dengan cikgu ni baru cikgu pergi kepada kertas dua ok kertas dua dia ada berdua bahagian kan kita akan pergi dulu kepada bahagian yang pertama lepas tu baru kita pergi kepada bahagian yang AC ya soalan AC Okay uh, Soalan nombor satu Rajah satu di bawah menunjukkan satu sel haiwan Sel haiwan lah Pastilah kita tahu dia sel haiwan Jadi Kamu kena pastikan lah Kamu tahu beza antara sel haiwan dan sel tumbuhan ya Sel haiwan dan sel tumbuhan Sel tumbuhan tu dia ada kloroplas Dia ada sel wall uh, dia tidak ada sentriol Dia ada vakul Kalau sel haiwan tu dia tidak ada vakul Tidak ada vakul kemungkinan dia ada vesikel yang lebih menyerupai kepada vakuol, tetapi ada jenis-jenis sel unicellular organism yang tergolong dalam uh, kingdom protista kingdom protista uh, yang contohnya macam amoeba dan paramecium dia ada contractile vacuole dia ada vacuole yang boleh mengecut untuk pengawal aturan air untuk water osmoregulation kan untuk water regulation ataupun kita panggil dia sebagai osmo regulation. Jadi sepatutnya kamu kena labelkan lah. Cubalah ingatkan ya. Cikgu selalu duk sebut yang ini. Jadi yang ini yang paling asas sekali dalam tingkatan 4 ni yang kamu nak kena cuba fahamkan atau kena ingatkan struktur-struktur komponen-komponen yang ada di dalam sel tu. Jadi sebagai contoh yang paling luar sekali ni kita ada plasma membrane plasma membrane okey kemudian dalam dia tu kita ada cytoplasm kemudian kita ada mitokondria mitokondria mitokondrion mitokondria ni dia uh, singular kalau banyak kita sebut mitokondria okey uh, yang ini adalah rough endoplasmic reticulum rough endoplasmic reticulum jadi macam mana kita tahu dia rough endoplasmic reticulum sebab dia ada ribosom kemudian yang ini kita ada centriole dan yang lain-lain lah kamu cubalah labelkan sendiri lepas tu kamu Uh, carikan dia punya fungsi dia fungsi dia apa fungsi dia dalam untuk mengawal ataupun untuk sel tu uh, menjalankan dia punya uh, tugas dia dalam organisma tu lah ha, sebagai contoh kalau yang ini adalah epithelial epithelial cell ataupun epithelial tissue jadi apa tugas sel tu Sebagai contoh, tisu tu mungkin dia adalah untuk penghasilan, untuk perembesan enzim. Jadi, adalah dia punya tugas untuk menghasilkan enzim. Jadi, enzim tu dihasil di mana? Di jalinan endoplasma kasar. Ha, sebagai contoh, di dinding perut lah. Kan, stomach wall. Stomach wall. Jadi, dia ada tiga jenis sel kan? sama wall dia ada epithelial dia adalah epithelial dia, epithelial tu terbahagi kepada tiga ada parietal cell dia ada chief cell kemudian dia ada uh, mucus cell okey uh, yang masing-masing tu ada dia punya fungsi-fungsi uh, dia tu jadi parietal cell ni akan hasilkan hydrochloric acid jadi chief cell ni akan hasilkan uh, pepsinogen kemudian mucus cell ni dia akan hasilkan mucus lah mucus untuk protection of the wall lining ok protection of the wall lining jadi cikgu tak nak lah uh, ulang je setakat yang cikgu dah tunjuk dekat kamu ni yang cikgu dah buat yang ni yang trial yang keempat cikgu buat kan satu dua tiga tu duk ulang benda yang sama supaya nanti paling tidak pun kamu faham ya yeah? jadi apa uh, organel P tu kita boleh panggil dia organel ya? dan kita boleh panggil dia juga sebagai cell component. Dia adalah mitokondria. Jadi mitokondria ni dia berfungsi untuk sintesis the ATP. ATP. Adenosine triphosphate. Jadi ATP ni penting yang sangat-sangat penting yang berasal daripada glukos ataupun berasal daripada gula lah sukrosa fructose fruktos ke galaktos ke jadi boleh dipecahkan untuk jadi ATP. Ha cuma glukos ni disebabkan oleh daripada kita punya pemakanan daripada karbohidrat daripada starch dia punya asas tu adalah glukos. Kemudian nombor 2. Rajah 2 di bawah menunjukkan satu proses yang dijalankan oleh ameba. Ha jadi Ingat ya... Cikgu dah beritahu... Kingdom kan? Kingdom... Ada 6 semua... Yang pertama... Archaea... Yang kedua... U bacteria. Yang ketiga kita ada... Protista... Yang keempat kita ada... Fungi... Yang kelima kita ada... Planti... Yang keenam kita ada... Animalia... Ni besar ya... Dalam... Kingdom. Okey. Besar. Dalam kingdom tu nanti dia ada phylum. Dalam phylum tu nanti dia ada order. Dalam order tu dia ada family. Genus. Species. Okey. Jadi dalam-dalam-dalam-dalam lah. Cikgu tak nak lah ulang yang tu nanti. Kamu lagi pening kepala. Jadi ameba ni duduk di mana? Dia duduk di sini. Okey. Duduk di protista tu. Di dalam alam protista. Protista ni ada terbahagi kepada tiga pula. Dia ada alga. Okey, dia ada alga, dia ada protozoa, dia ada slime mold, kulapuk lendir, ya. Yeah. Dia lebih kepada fungus-like, alga ni plant-like, protozoa ni animal-like, okey? Sebab itulah protozoa ni dia ada. Contohnya macam ameba dan paramecium ni duduk dalam ameba, dia animal-like, dan dia ada vakul. dia ada vakul. <coughs> Jadi uh, dia menjalankan proses apa ni? Menjalankan proses fagositosis. Proses dia adalah fagositosis. Fagositosis. Ini adalah proses. Okey, sama juga kalau kalau kita ada white blood cell, white blood cell ada dua jenis yang jalankan fagositosis. Yang pertama adalah neutrophil. Okey. Yang kedua adalah monocyte. Okay. yang kedua adalah monosit dia adalah white blood cell yang jalankan fagositosis okey jadi kalau sel tu sendiri sel ni selain daripada kita panggil dia ameba kita juga boleh panggil dia sebagai fagosit fagosit jadi site ni apa site ni sel okey sel yang menjalankan proses fagositosis jadi jangan kamu confuse pula lah. Kadang-kadang kamu dengar phagocyte. Phagocyte itu apa? Sel yang menjalankan phagocytosis. Sel yang menjalankan proses phagocytosis. Okey. Soalan nombor tiga. Rajah tiga di bawah menunjukkan struktur sel tumbuhan. Jadi, uh, kita boleh bayangkan rasanya eh, ini adalah sel wall lah ataupun dinding sel sel wall ataupun dinding sel kemudian di dalam lagi itu kita ada plasma membrane di dalam lagi itu kita ada vakuol jadi vakuol ni dia punya membrane dia kita panggil apa membrane ni kita panggil sebagai tonoplas ok ha. <coughs> yang ni nukleus lah kemudian yang lain-lain tak apa nak jelas sangat dia punya gambar jadi kalau sebut tentang cell wall ni dia memang fully permeable. dia ada liang-liang pada dia punya uh, cell wall ni dia ada liang-liang. Dia ada apa ni lubang-lubang. Okey, yang kau tak salah cikgu dipanggil sebagai plasmodes mata. Okey, plasmodes mata. Plasmodes mata. Okey, yang membenarkan apa saja bahan untuk masuk dan keluar dia membenarkan apa saja bahan untuk masuk dan keluar. Jadi sebab itulah cell wall dia fully permeable. Tapi untuk plasma membrane dia memang semi permeable. Dia separa. Okey nombor 4. Jadi dia tanya yang benar mengenai X kan. Okey, jawapan dia AB lah. Kemudian nombor 4 antara maklumat berikut yang manakah benar bagi perbezaan di antara sel tumbuhan dan sel haiwan apa ni perbezaan uh, dia punya perbezaan oh. selulus cell wall present mana ada animal cell cell wall animal cell tidak ada cell wall <coughs> Golgi apparatus absent ada Golgi apparatus ada dekat cell wall salah juga centriol present salah lah central mana ada uh, dalam cell dalam plant cell ok dia tidak ada dia hanya ada pada animal cell jadi jawapan dia adalah D lah jadi plant cell ni vacuole present jadi untuk animal cell, vacuole absent ok, kecuali dalam alam kingdom ni, kingdom protista ni, uh, untuk yang uh, amoeba dan paramecium ni, dia ada vacuole, yang kita panggil sebagai contractile vacuole vacuole mengecut, tapi dia bukan dalam alam, bukan dalam alam animalia dia dalam alam protista. Dia dalam alam protista. Okay. What is S? Apa dia S? S tu carrier protein atau pore protein lah. Apa sajalah. Okay, sorry, sorry. Dia ada tulis kat sini. Carrier protein kan. Ha, jadi, dia pore protein sebab dia liang. Okay, liang. Jadi, mungkin ada hidrogen ke? Ataupun sodium ke? Okay, yang bergerak dibantu oleh protein liang ni ok, kalau sodium potassium pump tu dia adalah carrier protein carrier protein, kolesterol ni ada dekat mana? dia ada dekat between tail ni jadi tolonglah ingat ya kalau nampak plasma membrane ni apa yang kamu boleh terbayang ok, apa yang terbayang ni kepala lah ni kepala kan, head head ni apa? hydrophilic kalau tail ni hydrophilic Phobic. hydrophobic tail. Dia apa sebenarnya tail dengan head ni? Dia adalah phospholipid bilayer. Phospholipid bilayer. ok kemudian dia ada kolesterol. Kolesterol ni dia akan memberi kesan kepada fluidity. Ada kamu kena ingat ya. Kamu kena ingat plasma membrane ni dia boleh bergerak. Contohnya macam sel sini kan. Kamu kena ingat plasma membrane ni dia boleh bergerak... ...sehinggalah dia membentuk ni, pseudopodium ni. Pseudopodium ni satulah. Maksudnya dia boleh gerakkan plasma membrane ni... ...pergi ke mana dia nak pergi. Dan ini dibantu oleh kolesterol. Dibantu oleh kolesterol. <coughs> Jadi plasma membrane tu dia boleh um, mencirikan seperti cecair. Okay, dia boleh menciri seperti cecair. Yang dia boleh pergi, dia boleh bergerak dan suhu akan mempengaruhi lah fluidity dia. Kecairan dia tu akan dipengaruhi oleh suhu. Sebab apa? Suhu akan mempengaruhi kolesterol. Akan mempengaruhi kolesterol. Ini fosfolipid dah cerita tadi. Jadi jawapan ni adalah pore protein. Protein liang. Namun, 6, apakah proses yang terlibat dalam penyerapan semula glukosa dan air dalam ginjal? <coughs> Boleh sebut tentang air mesti osmosis. Boleh sebut tentang air mesti osmosis. Untuk level kamu ni kamu belajar air itu hanya melibatkan osmosis sahaja. Dia tak melibatkan uh, facilitated diffusion. Nanti bila kamu dah sambung belajar nanti kamu akan dengarlah air juga sebenarnya diangkut oleh protein pembawa. Dia ada spesifik nama dia sebagai aquaporin. Itu kamu tak ada dalam belajar dalam silibus kamu. Cikgu ingat, bukan cikgu ingat lah. Ingat tu pun cikgu ingat pun sebab tiba-tiba uh, kita terkejut kan. Selalu duduk dengar SPM ni osmosis, osmosis, osmosis. Tiba-tiba bila sambung belajar rupanya ada selain daripada osmosis. Iaitu uh, facilitated diffusion untuk air. Tapi untuk level SPM ni kamu ingat just air melalui osmosis. Untuk glukosa pula dia semestinya facilitated diffusion. Walaupun dekat ileum tu dia ada perkataan active transport. Memang dia ada uh, pengangkutan aktif yang membantu pergerakan uh, glukosa. Tetapi sebenarnya kalau nak ikutkan dia punya penerangan lebih mendalam, pergerakan ni sebenarnya melalui resapan berbantu, facilitated diffusion. Okay, facilitated diffusion. Dan dia agak kompleks sebenarnya. Sebab dalam dia nak bergerak merentas epithelial cell dekat ilium tu, dia kena jadi sebagai co-transport. Uh, co-transport pula dah kan. Tak payahlah. Kamu pening kepala nanti. Ya. jadi jawapan dia adalah B lah. <coughs> Seterusnya, rajah 5 menunjukkan keadaan sel selepas direndam dalam 30% larutan sukrosa. Jadi nampak tak dia cerita tentang larutan Jadi cikgu buat beaker ni Ni larutan Jadi larutan ni dia mengandungi sel Dia mengandungi sel Jadi larutan sukrosa ni 30% sukrosa <coughs> Jadi maksudnya Kalau kamu nampak sini Ini adalah sel wall Dinding sel Dinding sel tak terkesan dia masih lagi kekal bentuk asal dia, tetapi bagi plasma membrane, plasma membrane dia bergerak menjauhi cell wall. dia bergerak menjauhi cell wall disebabkan adanya air yang keluar, adanya air keluar daripada sitoplasma ataupun daripada vakual ni. jadi bila air keluar, air keluar, air keluar dia akan menarik plasma membrane tu untuk ke dalam dan kamu kena ingat plasma membrane memang boleh bergerak ya dia dia ada ciri-ciri dikatakan sebagai fluidik fluid sebab itulah kalau ikut teori plasma membrane tu dikenali juga sebagai uh, dengan model fluid mosaic model fluid mosaic model, model. Ini ada dulu belajar dalam KBSM ya fluid Mosaic model. Kenapa dia fluid? Dia mempunyai ciri se seperti cecair. Yang maksudnya dia boleh bergerak ikut kepada situasi dia. Seperti dia nak bergerak menjauhi dinding sel ni disebabkan adanya kehilangan air yang keluar daripada plasma daripada sitoplasma yang keluar daripada uh, apa? vacuole. Okey. Kemudian a uh, dia boleh bergerak juga kalau dia dia sel dia yang khusus kepada apa ni uh, yang menjalankan fagositosis yang menjalankan fagositosis. ok jadi uh, kenapa dia boleh berlaku pengeluaran air tadi? Kenapa air boleh keluar? Air boleh keluar disebabkan larutan dekat luar ni dia hipertonic. Uh, minta maaf lah ya, cikgu terang dalam bahasa Melayu tetapi term-term yang cikgu guna cikgu tulis dalam bahasa Inggeris hopefully kamu faham lah cikgu apa ni sebut dalam bahasa Melayu lah cikgu tulis dalam bahasa Inggeris sebab ada yang request kata cikgu guna lah apa ni term dalam bahasa Inggeris jadi kami nanti nak jawab exam dalam bahasa Inggeris lepas tu ada juga yang minta cikgu uh, apa ni terang lah dalam bahasa Melayu jadi ada macam-macam permintaan cikgu jadi pening pula. Takkan cikgu nak buat dua versi pula kan? Ha, jadi cubalah untuk fahamkan ya. Sebab nanti kamu sambung belajar di diploma ke matrikulasi ke. Sama juga kamu akan belajar dalam bahasa Inggeris. Jadi bila hypertonic. Hypertonic maksudnya larutan dekat luar ni. Larutan sukrosa. Kita tak cerita di dalam sel. Kita tak cerita di dalam sel. Kita cerita tentang di luar larutan jadi kamu kena tahu juga Ada tiga tu kan Dia ada solvent Dia ada solution Dia ada solute Ni macam mana nak bezakan ketiga-tiga ni Ni tolonglah ya Takkan cikgu nak kena terangkan juga yang ini yang Ini dulu kamu belajar waktu PT3 dulu Solvent, solution dengan solute <coughs> Okey, sekarang ni uh, melibatkan hypertonic. Jadi hypertonic ni apa yang sebenarnya Keadaan hypertonic ni Dia kalau kita nak cerita tentang uh, Air tu banyak ke kurang Kita guna perkataan Water potential Keupayaan air Kita tak cerita air banyak air kurang tak uh, They have many water They have low water tak Kita tak sebut macam tu Dalam biologi ni kita kena guna Water potential Dia ada high water potential Dia ada low water potential Jadi pergerakan air ni High Water Potential Low Water Potential Pergerakan air ni Dia mestilah bergerak Daripada kawasan yang High Water Potential Ke kawasan yang Low Water Potential Okey, Jadi Air akan bergerak Daripada Dahian dalam ni Ke luar Sebab apa? Sebab ni 30% ni adalah uh, High Water Potential 30% ni adalah Low Water Potential Low Water Potential Dekat dalam tu adalah uh, High water potential Jadi air akan bergerak Daripada dalam ke luar Air akan bergerak daripada dalam ke luar <coughs> Jadi yang manakah berikut Keadaan sel Y selepas direndam Semula dalam air suling Jadi bila dah rendam semula dalam air suling Air masuk balik lah Air masuk balik Jadi bila air masuk balik dia kembali normal Ha jadi proses yang dia keluar-keluar ni kita panggil sebagai plasmolisis. Kemudian bila dia masukkan balik dalam apa ni air suling, kalau dia masuk balik dalam air suling kita panggil sebagai di plasmolisis. Ya okay, di plasmolisis. Seterusnya kita ada soalan uh, nombor 8 dan nombor 8 darjah 1 menunjukkan struktur sejenis molekul. Jadi ini apa? Ini amino asid. Okey. <coughs> jadi kalau protein dia ada karbon, hidrogen, oksigen, nitrogen. Kemudian ada juga S ni, sulfur dan fosforus. kalau tak salah cikgu ya. Okey, jadi ini adalah struktur bagi amino asid contoh nombor 9 apakah bentuk simpanan tenaga bagi kebanyakan haiwan jadi kalau melibatkan haiwan simpanan tenaga dia adalah uh, sebenarnya adalah glikogen ya uh, sebenarnya di dalam bentuk glikogen jadi glikogen tak ada di dalam jawapan ni dia dalam bentuk fat ada boleh lah fat dan glikogen jadi kalau glukos kan kalau kamu ingat glukos Glukos kalau berlebihan tak boleh disimpan dalam keadaan glukos yang itu. Jadi nak tak nak dia kena ditukarkan kepada glikogen. Dia kena tukar kepada glikogen. Jadi ini akan menggunakan hormon insulin. Jadi ia ni disimpan ni. Jadi kalau cikgu lukis sel hati tu, sel hati dia ada bahagian plasma membrane dia kan. Dia ada nukleus dia, kemudian ada cytoplasm. Okey ha, cytoplasm ni jadi ha, ni dia seperti beti seolah-olah macam bintang okey bintang okey dia disimpan di dalam dekat cytoplasm tu cytoplasm tu jadi antara selain daripada tu lemak juga boleh disimpan di bawah tisu adipos Okey store under tisu adi adipos under ke below ya, adipose tissue. Protein tak disimpan lah. Protein tak disimpan. polypeptide pun tak ada disimpan. Karbohidrat yang disimpan adalah dalam bentuk glycogen. Okey. Karbohidrat dalam bentuk polisaccharide dia adalah glycogen. Dalam glycogen. Okey. Seterusnya kita ada soalan nombor 10. Persamaan berikut menunjukkan pembentukan disakarida daripada monosakarida. Disakarida daripada monosakarida. Jadi glukosa tambah dengan apa jadi sukrosa ni? Glukosa tambah glukosa jadi apa? Glukosa tambah ni jadi laktosa. Jadi apa dia ni? Jadi kamu nak kena ingat yang ini antara benda yang um, antara yang asas lah dalam biologi ni nak tak nak memang kena ingat. Jadi sukrosa ni has, hasil tambah antara fruktos tambah glukos. Contoh contohnya yang paling mudah sugar cane. Okay, sugar cane ada sukros. Laktos ni tambah antara galaktos tambah glukos. Ha, tak muat pula lah kan. Cikgu bos itu. Jadi kalau maltos ni antara glukos tambah glukos. Jadi kita tengoklah apa jawapan dia. Kalau yang ini suk sukros, X ni mesti fruktos. Okay. Kalau yang ini mesti maltos. Glukos dengan glukos. Kalau yang ini glukos dengan galaktos. Glukos dengan galaktos. ni ada cikgu tuliskan. Jadi dekat sini cikgu ada tulis. Ini daripada buku teks lah, nota yang cikgu buat ni. Uh, dalam DLP punya. Kalau yang glukos ni, kita boleh dapatkan daripada rice, wheat, fruits. Kalau fructose, kita boleh dapatkan daripada honey dan fruits. Kalau galactose, kita boleh dapat daripada milk. Okay. Ha, dia ada juga melibatkan reducing sugar dengan non-reducing sugar. Cikgu tak nak terang lah yang itu ya. Kamu cukup kena cuba cari fahamkan yang itu. Kalau oh, cikgu nak terang semua benda, cikgu rasa lebih daripada 2 jam nanti video ni. Okey, rajah tujuh menunjukkan tiga peringkat meiosis. Jadi, dia ada tiga peringkat meiosis. Dia ada H, dia ada yang ini, dia ada yang ini. Jadi, H ni sebelum dia lah, sebelum yang ini. Jadi sebelum yang ini kemungkinan dia metafasa. Kemungkinanlah metafasa. Metafis. Metafis apa? Metafis 1. Sebab apa metafis 1? Sebab dia tarik kromatik beradik itu semua. Dia tak pisahkan kromatik beradik. Dia tarik kromatik beradik itu semua. Dia tak pisahkan kromatik beradik. Dia tarik semua. Dan daripada kamu tampak sini, dia ada empat kromosom. Satu, dua, tiga, empat kromosom. Bila empat, bila sel anak dia ni daughter sel. Cikgu pun tak tahulah kenapa dia sebut daughter cell ya. Memang internationally dia sebut daughter cell. Dia tak sebut sun cell. Dia tak sebut ni. sun cell dia tak sebut. Jadi jangan pandai-pandai guna lah. Jadi uh, daughter cell ada dua kromosom. Satu, dua. Ni pun satu, dua dan dia masih lagi dalam kekal dalam bentuk kromatik beradik dia masih kekal dalam bentuk kromatik beradik okey dia masih kekal dalam bentuk kromatik beradik jadi the following describe the chromosome in stage h jadi chromosome arrange themselves in the one line between two cell pole nampak tak dia guna perkataan kromosom okey ini tak ada masalah boleh guna kromosom. Nak guna homologous kromosom pun boleh juga. Tak ada masalah. Ya. Yeah. Ha. Kromosom ni dia general term nak refer kepada genetic materials tu, genetic materials. Kalau yang ini pula dalam proses anaphase. Sebab apa dia tarik sister kromatik ni? Anaphase 1. Anaphase 1. Sebab apa? Sebab dia tarik keseluruhan kromatik beradik ni ke kutub yang bertentangan tu opposite pole. Dia akan pull tu to opposite pole. Jadi kamu kena ingat dekat anaphase ni akan guna banyak ATP. Sebab itulah dekat G2 dia akan a uh, collect. ok collect ke? Dia akan reserve ke collect ke, dia akan hasilkan lots of ATP. Supaya nanti untuk digunakan dalam proses meiosis 1 dan meiosis 2. Terutama sekali dalam proses anafis. Okey? Dalam proses anafis. Jadi, apa dia ni ya? Eh? Dia nak apa ni? Peringkat dalam sel haiwan. Which of the statement cell is true? The cell is found in the liver. Salahlah. lah. Meiosis mana boleh berlaku dekat liver? Meiosis ni untuk proses apa? Meiosis, dia akan hasilkan sperm dan usat sekunder secondary usat secondary usat dia akan hasilkan proses meiosis ini akan hasilkan sperm dan secondary usat ataupun ovum lah ovum ataupun ova ova ni plural ya Ovum ni singular jadi dia akan hasilkan takkanlah di liver liver ni yang hasilkan bile tu Okay, yang untuk emulsifications of fat to fat droplet, lipid to fat droplet tu hasilkan sperm. Deliver ni nanti hasilkan sperm. Tak logik lah. Dekat tangan boleh berlaku tak meiosis? Tak boleh. Kalau berlaku meiosis dekat tangan, tangan tu nanti akan keluarkan sperm. Ni tolonglah ingat ya. Ha, kalau student biologi sebut meiosis boleh berlaku dekat tangan tu, masalah lah. Ya, masalah sungguh lah. Jadi, ovum pun sama juga. Dia tak boleh berlaku deliver. Sebab itu bukan tempat dia. Itu bukan reproductive organ. Organ pembiakan. Kemudian, the cell has four chromosomes at interface. Jadi, dia ada fasa interface. Dia ada berapa kromosom ni? Ni dekat inanaphase 1 kan? Ada 1, 2, 3, 4. Jadi, maksudnya dekat interface, dia masih lagi ada 4 kromosom. Cuma nanti bila dekat telo phase 1 daripada 4 dia akan jadi tinggal 2 sahaja. Okey, dia akan tinggal 2 sahaja. The cell produce diploid daughter cell. Salah lah. Mana boleh diploid daughter cell. Dia akan jadi haploid. Waktu dekat minus 1 lagi dia jadi haploid. Diploid ni waktu. Kalau diploid dia empat kromosom. Kalau haploid, dia dua kromosom. Ini bukan manusia lah. Kamu jangan ingat dia manusia. Manusia ada empat puluh enam kromosom. Jadi kalau dia ada empat saja, ini ni bukan manusia. Ini bukan manusia. Seterusnya, tiga belas. Rajah sembilan menunjukkan kromosom satu sel induk. Antara yang berikut, yang manakah sel anak yang terhasil daripada sel tersebut mengalami meiosis. Ini parent cell. Jadi bila sebut dia parent cell, dia mestilah dalam keadaan deployed. Deployed ni dua end lah. Ha, ataupun dia dalam keadaan full set of kromosom. Dia full set of kromosom. Jadi, ini juga mungkin dalam keadaan dia interface. Interface ni terbahagi kepada G1, S, G2 ya. Jadi, tolonglah tengok dan cari apa yang berlaku dekat G1, apa yang berlaku dekat S, apa yang berlaku dekat G2. Jadi cikgu tak boleh nak ulang balik setiap benda. Jadi nak tak nak kamu kena refresh balik ingatan kamu terhadap apa yang kamu dah belajar. Okey, interface. Jadi dia akan uh, masuk. Dia akan masuk ke dalam meiosis 1. Ini meiosis ke? Okey, proses meiosis. Meiosis 1. Meiosis 1 tu kena dalam bentuk romanized. Dia tak boleh satu, dua ya. Cikgu tak Cikgu dah sambung belajar ni waktu degree dulu tak ada tulis satu dua ni kena dalam bentuk roman roman kan roman kan i, I roman betul lah kan romanize roman nice, romanize nice. ada bentuk yang satu bentuk dua ni lah tak tahu lah cikgu apa dipanggilnya okey uh, jadi daughter cell is produced after the cell undergo meiosis jadi waktu dekat meiosis 1 waktu meiosis 1 dia akan hasilkan dua duta sel dan setiap satu doter sel ni akan dua kromosom sahaja dia akan ada dua kromosom asalnya dia ada empat kromosom dia akan ada dua kromosom okey kemudian setiap satu ni akan mengalami meiosis yang kedua meiosis yang kedua yang ha, ini masih lagi kekal dua kromosom dua kromosom ni kekal lagi dua kromosom dua kromosom kenapa dia kekal sebab dia pisahkan kromatik beradik dia separate dia pull spindle fiber tu dia akan contract dia akan pull the centromere for both of the chromatic sister chromatic tu sehingga sister chromatic tu terpisah Okey, terpisah dan bergerak ke kutub yang bertentangan jadi in total dia akan hasilkan satu dua tiga empat sel four daughter cell four nak eh, ejak pun masalah four daughter cell dan four daughter cell ni setiap satu daughter cell tu ada bilangan separuh bilangan kromosom dia. Dia ada dua, dia ada dua, dua, dua dan dua, ya, yeah? ha, dua, dua. Dan kamu kena ingat dia tak boleh sama ni. Bentuk dia sama macam ni tak boleh. Dia kena tunjukkan seolah-olah ada pindah silang, crossing over. Okay, crossing over yang berlaku pada homologous kromosom. Homologous kromosom ni dia melibatkan paternal kromosom dengan maternal kromosom yang mencirikan pada ciri yang sama. Trait mungkin berbeza. Dia punya karakteristik tu is similar, identical but the trait may be different. Jadi jawapan ni adalah apa? Jadi which of the following data set is produced uh, cell undergo the meiosis. Jadi yang ni salah lah. Okay. ni salah Kejap A dengan D ni apa beza dia Ok ni sama Ok hak ni sama Hak ni dia Berbeza ha, Jadi sama ni tak boleh lah Sebab apa yang sama ni sepatutnya Dia akan ditarik pada kutub yang bertentangan Ok dia tarik kutub yang Macam mana nak terang kamu ada tak contoh Mana ada ni cikgu copy hmm. tricky kan soalan ni ok, jadi kita nampak sini ok, kalau kamu nampak sini dia, struktur yang ini dia ada dua asal dia sorry macam mana cikgu nak terang kamu ni ya dia ada dua struktur dia yang akan berlaku pindah silang. Dia samalah, sama lah, sama saiz. Sama saiz, sama besar dia. Macam yang ini. Dia sama saiz, sama besar dia. Okay? Yang ini dia kecil sikit, sama saiz, sama besar dia. Tetapi bila dia ditarik nanti, dia akan dia akan tarik dengan pasangan kromosom yang lain. Dia bukan pada homologus kromosom yang sama. Dia bukan pada homologus kromosom yang sama. Okey. Jadi di sini nanti di hujung nanti dia akan berbeza. Dia tak boleh sama. Macam mana nak tunjuk ya. Kan dia tarik sini. Jadi dia akan pisahkan kromosom homolog ni. Dia akan pisahkan kromosom homolog. Jadi kromosom homolog ni akan duduk pada satu sel, duduk pada satu sel yang lain. Dan kemudian dia akan pisahkan kromatik beradik. Dan yang ini dia bukan kromosom homolog dengan yang ini sebab apa dah pisah tadi. Okey. Sebab yang ini, yang ini, yang ini, dia adalah kromosom homolog dengan yang ini. Dia akan pisahkan homologous kromosom tu. Jadi, pastinya lah dia dah tak sama. Yang ini mungkin adalah pair yang pertama, ni pair yang kedua. Sekarang ni dah pisah. Dah pisah. Okey, dah pisah. Pisah dan dia akan bergerak pada kutub yang bertentangan. Dia akan bergerak pada kutub yang bertentangan. Jadi, bila dah bergerak pada kutub yang bertentangan... Kemudian dia akan pisahkan pula dia punya kromatik beradik itu. Dan maksudnya nanti bila hasilkan yang ini, yang ini tentunya tak sama dengan yang ini. Sebab apa? Sebab dia bukan daripada kromatik beradik. Sebab apa kromatik beradik tu dah dipisah dia akan pergi pada kutub yang bertentangan. Jadi maksudnya di hujung nanti tu, yang ini memang totally tak sama. Yang ini memang totally tak sama. Ha sebab itulah jawapan dia adalah A e. Yang ini kromosom ni Dia tak sama dengan yang ini okay? Dia tak boleh yang macam dalam ni Dia tak boleh yang macam dalam ni Okey, nombor 14. Rajah 10 menunjukkan kitar sel. Rajah 10 menunjukkan kitar sel. Pada peringkat manakah berlaku pengumpulan tenaga? Okey, pengumpulan tenaga. Ha tenaga tu adalah melibatkan ATP ni banyak kali cikgu sebut. Dia mestilah G2. Tenaga ni akan banyak digunakan waktu mana? Waktu anafis. Sebab apa waktu anafis guna banyak tenaga? Sebab dia nak tarik kromosom pada kutub yang bertentangan. Jadi dia memerlukan tenaga. Jadi kat sini G2 ni cell gather energy, dikumpul tenaga. Dia gather energy. Okey, soalan Uh, 15 Jadual satu menunjukkan jisim beberapa nutrien Yang didapati dalam 100 gram Empat jenis makanan yang berlainan Makanan manakah apakah yang terbaik untuk mengelakkan penyakit riket dan skurvy Jadi jawapannya adalah A dan B okay. Riket, skurvy ni dia melibatkan vitamin C Okay, dia kurang vitamin C. Jadi selalunya kalau zaman-zaman dulu uh, Siapa yang mudah nak kena skurvi ni? Uh, Pelayar lah Pelayar yang duduk atas kapal tu Okay Yang duduk atas kapal tu sebab apa? Sebab dia Mana ada buah atas kapal Okay Kalau yang One Piece tu Nami tu kan dia ada Bawa pokok limau dia kan Dia tanam atas kapal Mungkin lah dia boleh makan Pokok limau dia tu Limau orange dia tu kan Jadi tak ada lah kena skurvi. Uh, Nami tu tahu siapa dia. Nami tu cerita yang One Piece tu. Kan ada Nami, Sanji, Zoro, Luffy. Okay. Robin. Jadi, apa ni. Usuk. Ya. Yeah? Jadi kan dia ada. Waktu dia duduk dekat. Apa ni. Perkampungan Nami tu. jadi Nami ni antara specialized dia. Specialty dia. Dia ada tanam banyak lah. Pokok limau. Limau orin ni kan. Ha, jadi kalau duduk atas Kapal apa ni atas kapal one piece tu tak ada masalah lah jadi sebab apa? sebab cukup vitamin C tetapi kalau macam yang zaman-zaman dulu ni mana dia pernah cari buah-buah ni jadi dia orang tak tak cukup vitamin C menyebabkan gusi tu selalu berdarah dan dia akan ada mulut yang busuk lah jadi kalau kamu tengok cerita Pirate of Caribbean kan mulut-mulut lanun-lanun tu semua teruk-teruk disebabkan oleh kena penyakit scurvy sebab dia tak makan buah sebab dia tak makan buah. Dan untuk yang riket ni pula, dia lebih kepada vitamin D, dia kurang vitamin D. Jadi, vitamin D ni ada di mana? Ada pada Jadi, scurvy a uh, bean ni ada vitamin C ke? Mana tengok bean. Bean ada vitamin C. Okey kemudian untuk yang vitamin D ada pada egg jadi antara yang bagus dimakan adalah bean dan egg lah sebab tinggi di situ kan jadi egg jawapan dia D soalan nombor 16 kejap ya rajah 2 menunjukkan beberapa nutrien di dalam sajian makanan menunjukkan berapa nutrien di dalam sajian makanan. Sajian makanan manakah yang paling baik untuk merangsang peristalsis dalam salur alimentari? Jadi fiber lah. Okey, fiber ni bagus untuk merangsang peristalsis. Fiber ni salah satunya dia boleh menyimpan air. Ya. jadi peristalsis kamu kena ingat, dia bukan semata-mata dekat esophagus ya. Dia bukan semata-mata dekat esophagus dia akan seesophagus. Okey, bukan semata-mata dekat esophagus. Dia juga sepanjang. Dia boleh berlaku di duodenum, dia boleh berlaku di uh, stomach, dia boleh berlaku di small intestine, boleh berlaku di large intestine. Jadi dengan adanya fiber ni dia store water, dia menyebabkan kalau di large intestine tu feces tu tak tak jadi keras. Dia masih lagi moist. Okay, masih lagi lembab. Disebabkan dia retain water. Fiber tu dia retain water. Jadi senang dia nak buang. Okey senang dia nak buang. Berbanding kalau dia tidak makan langsung sayur-sayuran. Kemudian dia tak buang air besar 3-4 hari. Najis tu akan semakin lama semakin keras. Dan boleh sekeras-keras batu. Dan ini boleh menyebabkan constipation. Sembelit. Constipation pula kalau uh, dalam keadaan yang ekstrim dia boleh menyebabkan di bukan diarrhea dia boleh menyebabkan hemoroid hemoroid tu buasi diarrhea tu ciri birit lah ya kemudian kita ada 17 rajah 11 menunjukkan sebahagian daripada sistem pencernaan jadi yang ini esophagus ok esophagus ok ni liver yang ni gal blader ini bile duct ini stomach lah stomach dia ada epithelial epithelial tissue ya yang terdiri daripada tiga iaitu chief cell parietal cell mucus cell Ulang lah banyak kali dengan cikgu ulang kat kamu ni Saya tak tahu lah Hopefully kamu ingat lah ya Cikgu naik cemuh kadang-kadang dia ulang banyak kali Tapi tak apalah cemuh pun cemuh lah Ya, duodenum Okay Jadi dia ada remesan-remesan tu Yang kemudian akan membantu dalam sistem pencernaan What is the function of liquid produced by part 1 And release into the part 2 Part 1, release to part 2 Jadi pancreas ni akan hasilkan tiga lipis amylase um, trypsin ok jadi uh, with function of liquid produce in part 1 and release in the part 2 to digest protein to amino acid dia bukan digest protein dia polypeptide to dipeptide ok protein ni dia berlaku dekat mana berlaku di stomach to increase the face of the area for fat droplet ini dia melibatkan bile bile yang dihasilkan di liver disimpan di gallbladder bile tu dia akan menyebabkan emulsifications of lipid to fat droplet atau lipid droplet apa ni hempedu tu akan membaurkan lemak lemak tu jadi pecah-pecah-pecah-pecah senanglah dia nak cernakan Kemudian to acidify the content of part tu. Bukan ya. Ha, uh, jadi dia bukan nak acidify lagi dah. Bile ni nanti dia akan uh, akan neutralize balik the acidity from the kind. Sebab apa nanti dia akan masuk dalam bentuk kind. Jadi bile ni dia alkali. Alkali. Jadi alkali ni akan menyebabkan kind ni neutralize balik dia jadi tak terlalu berasid. Kamu kena ingat dekat stomach ni parietal cell ni dia hasilkan apa? Dia hasilkan HCl. Hydrochloric acid pH dia boleh sampai 1.5 atau 2. Yang boleh lebur paku besi. Jadi dia tak nak rosakkan duodenum ni. Jadi bile tu akan seolah-olah neutralize kan balik acidity from the chyme tadi tu. Kemudian to complete digestion of starch to maltose. Okey, jadi dia ada amylase di sini. Jadi amylase ni boleh pecahkan starch. Jadi starch dipecahkan oleh amylase guna air lah ya. Itu lepas tu ada amylase. Amylase dia jadi maltus. Maltus ni pula akan dipecahkan nanti oleh maltase. yang dihasilkan oleh ileum. Okey, jawapan dia D. Soalan nombor 18. Diagram rajah 12 adalah graf yang menunjukkan jumlah vitamin dan minerals terpilih dalam empat jenis makanan. Jadi ada bean ni ada banyak vitamin C. Fish ada banyak vitamin D. Uh, fish ada banyak ferrum. Fruit ada banyak fruit ada banyak kalsium. Fruit apa cikgu tak tahulah. Okey. Uh, CA tu kalsium lah kan. Four foods. transport oksigen untuk transport oksigen ni dia mesti erit eritrosit jadi eritrosit ni dia ada hemoglobin jadi nak build up hemoglobin ni kena ada iron zat besi ada tak iron kat sini iron ni ferrum lah ok ni paling tinggi sekali pada ek jawapan ni ek Soalan nombor 19. Which tube contain the most carbon dioxide after 1 hour? Ada plan. Plan ni boleh hasilkan oksigen. Dia akan guna, dia akan guna karbon dioksida, dia akan hasilkan oksigen. Ada plan, dia akan guna karbon dioksida, hasilkan oksigen, akan gunakan karbon dioksida, hasilkan oksigen. Jadi yang ini tak ada masalah lah. Sebab apa? Ada supply of karbon dioksida. Yang ni pun tak ada masalah sangat sebenarnya sebab apa? Sebab plant tu sendiri boleh hasilkan karbon dioksida. Jadi, yang ni pun tak ada masalah sangat boleh hasilkan karbon dioksida juga. Tetapi yang ini karbon dioksida akan paling banyak sekali sebab tidak ada plant akan ambil karbon dioksida tu untuk proses fotosintesis. Jadi jawapan dia D. Okey, seterusnya nombor 20. Rajah 13 menunjukkan sistem respirasi manusia. Okey. Jadi apakah yang berlaku pada P semasa menarik nafas? Semasa inhalation. Inhalation kita ada external intercostal muscle. Jadi intercostal muscle <coughs> dia dia berada pada rib cage ni. Rib cage. Jadi kalau external ni di luar. Kalau yang dalam, dalam tu yang di belakang tu. Yang di belakang, yang di dalam kalau merah tu dekat bahagian luar, yang hijau tu bahagian dalam. Dalam tu adalah internal intercostal muscle. Kamu kena ingat, satu sahaja kamu ingat. Kamu tak perlu ingat dua-dua, kamu ingat satu sahaja. Kalau inhalation, dia melibatkan external intercostal muscle tu yang akan contract. Jadi internal akan relax lah. Kalau untuk inhalation, udara akan masuk. Jadi bila udara masuk, tekanan dekat luar ni tinggi, tekanan dalam kita punya apa ni peparu tu akan rendah dalam rib cage kita tu akan rendah akan ditolak udara masuk okey jadi bila kita sedut nafas kita punya rib cage ni akan naik ke atas. Dia akan ke depan. Okey, naik ke atas akan ke depan. Ini menyebabkan diaphragm ni diaphragm ni akan ke bawah. Diaphragm ni akan ke bawah, ya. Yeah? Uh, diaphragm akan semasa contract Diaphragm akan move downward Dia akan bergerak ke bawah Dia become flat and horizontal Dia jadi macam lah. Jadi, jadi volume toret Cavity increase Pressure decrease High atmospheric pressure Force air outside Move inside <coughs> Jadi what happen to structure P During inhalation P itu apa Diaphragm Atau diafragma okay. Dia akan contract and soalan nombor 21 rajah 14 menunjukkan persamaan respirasi anaerobik dalam yeast jadi apakah Y jadi Y ni adalah kemungkinan etanol dan Z ni adalah uh, energy lah energi ada yang melibatkan letik, uh, alcohol fermentation yeast ya jadi ada etanol, karbon dioksida energy. Rajah 15 adalah graf Menunjukkan penyerapan karbon dioksida Pada keamatan cahaya yang berbeza-beza Jadi kalau kita nampak sini Sebenarnya graf ni Dia uh, Menunjukkan tentang Dua proses yang berlaku pada tumbuhan Menunjukkan dua proses yang berlaku pada tumbuhan Proses yang pertama melibatkan Respiration Ataupun respirasi lah Jadi respiration ni Uh, akan ada pengambilan karbon karbon dioksida pula pengambilan oksigen okey pengambilan oksigen kemudian ada penggunaan glukos penggunaan glukos dan dia akan hasilkan dia akan produce karbon dioksida akan produce karbon dioksida itu yang pertama lah dan kamu kena ingat tumbuhan dia menjalankan proses respiration dan dia pada kadar yang tetap Maksudnya pagi ke petang ke siang ke malam ke Sepatutnya dia punya kadar penggunaan uh, Penggunaan pula Kadar respirasi tu akan tetap lah Dia tak banyak sangat berubah macam manusia Sebab apa? Sebab tumbuhan ni dia Organisma yang tidak bergerak Organisma yang dia tetap pada tempat dia Jadi dia tak Dia tak berpindah-pindah ataupun dia tidak ada aktiviti-aktiviti yang seperti haiwan ataupun seperti manusia. Jadi macam manusia, kita punya kadar respirasi ini bergantung kepada aktiviti yang kita lakukan dan dia juga bergantung kepada masa, jam. Okay? Ha, sebagai contoh, kalau dah tiba masa untuk tidur, mungkin kadar respirasi itu akan berkurang sebab apa sebab dia melibatkan hanya tidur sajalah tidaklah ada aktiviti-aktiviti yang lasak dilakukan tetapi kalau melibatkan uh, pergerakan kamu bersenam ke berjoging ke berenang ke jadi dia akan melibatkan banyak pergerakan dan kadar respirasi tu akan meningkat jadi untuk tumbuhan dia akan fix dia akan sama sahaja kadar respirasi dia sebab dia tak memerlukan uh, masa-masa tertentu yang kadar respirasi dia tinggi tak dia sama saja. Jadi itu yang berlaku lah kepada tumbuhan. Jadi cikgu pindah ke bawah ni. Jadi kadar respirasi bagi tumbuhan. Dan satu lagi proses yang berlaku pada haiwan pada tumbuhan adalah proses fotosintesis. Fotosintesis. Jadi dalam proses fotosintesis ni dia akan ada penggunaan karbon dioksida penggunaan karbon dioksida atau karbon dioksida lah. Jadi dalam penggunaan karbon dioksida ni dia akan aa, memerlukan cahaya dan selalunya adalah cahaya matahari. Jadi bila melibatkan cahaya matahari dia mestilah berlaku pada waktu siang. Okey, waktu siang. Ha, daripada pagi itu sehinggalah malam. Jadi dia memerlukan cahaya dan cahaya matahari adalah cahaya semula jadi yang dapat membekalkan sumber tu kepada tumbuhan untuk menjalankan proses fotosintesis. Jadi dia akan menghasilkan oksigen dan menghasilkan glukos. Okey, dia akan menghasilkan glukos. Atau sukros ke fruktos ke terpulanglah kepada tumbuhan tu sendiri. Tapi yang mudah cikgu letak glukos lah ya. <tuh> Jadi ini adalah dua proses utama yang berlaku pada uh, tumbuhan. Jadi di sini ni dia ada tentang absorption of carbon dioxide. Absorption of carbon dioxide. Jadi kenapa dia nak absorb carbon dioxide? Kenapa dia nak absorb? Dia melibatkan tumbuhan lah. Kenapa dia nak absorb carbon dioxide? Sebab dia nak bekalkan kepada proses fotosintesis. Pembekalan kepada proses fotosintesis. Jadi kalau proses fotosintesis tu tinggi, tinggi, dia memerlukan karbon dioksida yang tinggi. Kalau fotosintesis tinggi, dia memerlukan karbon dioksida yang tinggi. Kalau fotosintesis tinggi, karbon dioksida kena tinggi. Jadi, bila fotosintesis ni akan tinggi? Bila cahaya pada kadar yang maksimum. Jadi, kamu nampak tak sini? Dia semakin lama, semakin meningkatkan. Light intensity pun, ni sepatutnya light intensity lah. Uh, paksi x ni adalah melibatkan light intensity. Ni y. Y ni melibatkan absorption of carbon dioxide. Jadi, semakin bergerak ke kanan, jadi semakin tinggi dia punya kepekatan cahaya, keamatan cahaya semakin tinggi. Jadi bila keamatan cahaya semakin tinggi, kadar fotosintesis akan semakin tinggi. Jadi light intensity tinggi fotosintesis pun akan tinggi. Sebab itulah penyerapan karbon dioksida semakin lama semakin meninggi. Semakin lama semakin meninggi. Okey, penyerapan karbon dioksida semakin lama semakin meninggi. Tetapi pada satu tahap, okey, pada satu tahap dia akan sama. Okey, penghasilan karbon dioksida karbon dioksida daripada proses respiration akan sama dengan penggunaan karbon dioksida untuk proses respirasi proses respirasi pula proses fotosintesis jadi maksudnya respiration tu hasilkan karbon dioksida pada kuantiti yang sama membekalkan karbon dioksida untuk proses fotosintesis jadi ada persilangan di sini ni Okay, ada persilangan yang dipanggil sebagai titik pampasan. Titik pampasan. Jadi, absorption of carbon dioksida, dia semakin lama semakin meninggi. Disebabkan oleh proses fotosintesis. Okay. Ha, jadi, dekat bahagian patutnya, di bawah ni. Di bawah. Okay. Ni di bawah ni. Di bawah garisan tu. Di sini ni. Respiration ni dia akan lagi tinggi berbanding fotosintesis dia akan lagi tinggi yang bahagian atas ni fotosintesis akan lagi tinggi berbanding dengan respiration akan lebih tinggi berbanding dengan respiration boleh ya Itulah yang cikgu boleh mampu terangkan. Titik pampasan ni dia sama penghasilan karbon dioksida dengan penggunaan karbon dioksida oleh fotosintesis. Jadi kalau kamu nampak ni dia punya kenaikan uh, graf ni adalah melibatkan kadar penyerapan karbon dioksida. Okay. Penyerapan karbon dioksida semakin lama semakin meninggi disebabkan light intensity semakin banyak yang mempengaruhi kadar fotosintesis semakin tinggi. Ha, jadi pada satu titik penggunaan karbon dioksida dan penghasilan karbon dioksida adalah sama. Jadi dia tak tak perlu. Tapi kalau dia lebih dia ke atas, bila dia ke atas, jadi maksudnya dia kena absorb karbon dioksida daripada luar. Okey, dia tak cukup lagi dah dia ambil daripada proses respirasi. Dia kena ambil daripada persekitaran luar. Kalau dia atas daripada line itulah dan titik pampasan tu. Okay? Uh, titik mata. Ini yang mampu cikgu terangkan lah. Dan ini yang berdasarkan apa yang cikgu faham lah. Ya? Kalau cikgu kat sekolah aja cara lain tu, cikgu tak pastilah ya. Uh, tetapi ini lebih kurang lah apa yang cikgu uh, mampu untuk terangkan kepada kamu. Jadi dia melibatkan penyerapan karbon dioksida. Jadi sekarang ni kita tengok. Ha, ni masalah sikit lah. Dia kata apa yang berlaku dekat point X. Point X tu dekat mana sebenarnya ya? cikku pun tak tahu kenapa dia buat anak panah macam tu kan dia buat anak panah macam ni macam ni okey sepatutnya kalau kita ada sesuatu graf kan sesuatu kita ada sesuatu graf okey kita ada sesuatu graf kita ada x kita ada y kemudian kita ada anak panah jarang kita kita nak tunjuk point sesuatu point tu kita buat macam ni okey cikgu belajar matematik cikgu dulu uh, waktu sekolah bukan nak nak, nak belagak dengan kamu lah waktu SPM dulu matematik tambahan A plus ya ok A plus tu maksudnya 1A 1A A1 ok maksudnya paling tinggi sekali lah matematik tambahan kemudian masuk matrikulasi pun matematik antara subjek yang skor lah cikgu tak ingat lah berapa grade dia kemudian masuk universiti cikgu ambil education biology minoring dalam matematik Maksudnya cikgu ambil subjek-subjek matematik ni belajar Sepatutnya bila masuk sekolah Antara subjek yang boleh mengajar ni matematik lah Matematik biasa tu dan matematik tambahan Tak pernah lagi cikgu jumpa Dia buat anak panah macam ni Pada graf Dia kalau nak tunjuk sesuatu pada graf Dia terus tunjuk lah Buat anak panah dekat situ Buat anak panah dekat sini Tak ada dia nak bengkok-bengkok-bengkok-bengkok Tiba-tiba dia buat anak panah macam tu Apa maksud dia? Okey. Lainlah kalau ia melibatkan melibatkan garis pada apa ni garis pada ni. Garis pada tindak balas tu. Cikgu pun tak pastilah dia nak merujuk kepada kawasan mana. Dia nak merujuk kepada kawasan uh, sini ke? Dia nak merujuk kepada kawasan sini ke? Ataupun dia nak merujuk pada kawasan sini ke? Dia pun tak tahulah ya, tak tahu X tu dekat mana sebenarnya. Confuse jugalah ha, Kalau kamu faham Baguslah mungkin boleh mesej cikgu tahu cikgu dia menuju kepada kawasan tu Okay Jadi apa dia nak sebenarnya ni Which of the following event occur at point X Event apa yang berlaku dekat point X Jadi point X tu dekat mana Point X tu dekat sini ke Dekat sini ke Atau dekat sini Okay hmm. Salah satu soalan dia akan letak point o, point x dekat sini kawasan situ dia ada persilangan tu tiba-tiba hari ni cikgu jumpa dia dekat kawasan sini entahlah ya kita cubalah baca jawapannya the rate of photosynthesis equivalent to the rate of respiration jadi nak bagi tahu rate of photosynthesis equivalent to the rate of respiration kadar photosynthesis sama dengan kadar respirasi kalau dekat sini, ya betul. Kadar respirasi dengan kadar fotosintesis adalah sama. Okey, ha, sama tu maksudnya penghasilan karbon dioksida dan penggunaan karbon dioksida. Yang mana dia tak perlu ambil karbon dioksida daripada luar. Daripada luar daripada tumbuhan. Kalau dekat sinilah. Kalau dekat sini. Yang kedua, sugar which produced during photosynthesis is used in respiration. Gula uh, yang dihasilkan during photosynthesis is used in respiration. Boleh jadi juga. Memang tak ada masalah lah. Kan ada photosynthesis berlaku. Photosynthesis berlaku. Photosynthesis berlaku. Jadi bila photosynthesis berlaku, dia akan hasilkan glukos. Glukos itulah yang akan digunakan dalam proses respirasi. Jadi tumbuhan nak dapat glukos daripada mana? Dia nak tak nak memang dia datang daripada fotosintesis yang dia lakukan. Jadi tak kira lah macam mana keadaan pun kalau fotosintesis tu berlaku dan di situlah dia punya sumber makanan dia. Sebab itulah fotosintesis dia dapat hasilkan makanan dia sendiri. Jadi kalau dia berlaku waktu malam pun Respirasi berlaku waktu malam pun glukos tu tetap hasil daripada proses respirasi. Waktu malam ke waktu pagi ke waktu tengah hari ke waktu tengah malam ke waktu matahari dah tak ada ke tetap glukos tu datang daripada proses fotosintesis yang akan digunakan dalam proses respirasi. Yang ketiga all carbon dioxide produced during respiration is used in photosynthesis. Jadi, kalau dia melibatkan kawasan sini, kan, dia melibatkan kawasan sini, melibatkan kawasan sini, ataupun melibatkan kawasan sini, apa ni, karbon dioksida yang dihasilkan oleh proses respirasi ni tak semua digunakan. Bukan semua digunakan. Memang betul lah, bukan semua digunakan. Okey? Bukan semua digunakan. Sebab apa? Sebab dia hasilkan lebih banyak karbon dioksida agi okay. ha dia hasilkan lebih banyak karbon dioksida berbanding keperluan fotosintesis sebab fotosintesis waktu ni dia masih lagi dalam keadaan yang rendah sebab apa sebab cahaya ni cahaya ni ha jadi tak kenalah ayat ni kalau dia merujuk kepada kawasan sini There is a net gain in oxygen for plant pun tak kena jugalah sebab fotosintesis rendah Kenapa pula apa ni ada banyak oksigen pula? Oksigen dihasilkan melalui proses fotosintesis. Jadi jawapan yang dia bagi adalah satu dan dua. Satu dan dua. Cikgu pun tak pasti satu ni betul atau tidak. Sebab satu ni dia lebih kepada kawasan titik pampasan ni. Okey, titik pampasan. Dia equivalent. Jadi kamu boleh tanya cikgu kamu lah macam mana ya. Ha, cikgu nak, nak confirm pun cikgu tak pernah pasti. Jadi cikgu kalau tak tahu tak tahu lah nak buat macam mana kan dah tak tahu. Ya. Ha, jadi bolehlah bincang dengan cikgu kamu ke dengan siapa-siapa ke dengan kawan kamu. Tapi janganlah buang masa terlampau banyak sangat terhadap satu soalan ni sampai tak boleh nak tidur malam, esok lusa tak boleh nak tidur juga. Duduk bergaduh pula berhujah dengan kawan-kawan macam tu macam ni. Kemudian kalau ada cikgu kamu kata memang jawapan dia, eh, eh, tak apalah. Okay? Uh, dia tak ada lah orang um, kata apa sampai nak mencetuskan perang dunia pertama ke kedua ke. Okay? Dia tak ada lah orang um, kata apa, terlalu kritikal sangat. Ya? Yeah? Paling tidak pun yang cikgu terangkan ni kamu faham konsep-konsep yang ada untuk compensation point ataupun titik pampasan tu. Tentang titik pampasan. Itu yang betul-betul niat cikgu lah untuk bincangkan kertas-kertas uh, trial kertas satu ni. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan nombor 23. Rajah 16 menunjukkan sebahagian daripada peringkat dalam kitar nitrogen. Jadi, kitar nitrogen. ya. Ha, jadi, dia ada amonium compound. Dia jadi nitrit. Nitrit jadi nitrat. Ha, jadi, di sini ini dia ada nitrifying bacteria. Nitrifying bacteria. Nitrifying bacteria. Nitrifying bacteria. Okey. Nah, dalam proses apa? Proses nitrification. Dalam proses nitrification. Dan dia akan gunakan apa? Dia akan gunakan di sini adalah bakteria nitrosomonas. Okey? Yang ini adalah nitrobacter. Nitrosomonas dulu ya, baru nitrobacter. Jadi tolonglah. Jangan tertukar. Cikgu dulu soalan ni dia tanya waktu matrikulasi. Okey, cikgu tertukar. Okey, antara nitrosomonas dengan nitrobacter memang betul-betul cikgu tahu cikgu tertukar sebab nitrosomonas tu datang dulu ber berbanding dengan nitrobacter. Untuk jawab soalan matrikulasi tu soalan struktur. Ya, rugi oh, markah dekat situ. Sebab salah tertukar. Jadi kamu janganlah tertukar juga. Ya. Kamu sepatutnya kena dapat result lagi bagus daripada cikgu lah Cikgu SPM dulu 6A uh, 6A 6A Lepas tu 3B Cikgu ambil semua 9 subjek Yang B tu adalah Kimia Fizik BI 3 tu Cikgu ambil 9 dulu Yang lain semua A lah Sejarah A1 Biologi A2 Matematik tambahan A1 Matematik A1 Okey uh, Bahasa Melayu A1 Pendidikan Agama Islam A1 Ha, jadi banyak lah. eh, juga boleh lah ya. tak ada lah kata pandai sangat. Kalau pandai sangat tak jadi cikgu lah kot. Jadi mungkin jadi engineer ke kan. Jadi doktor ke. Jadi tak pandai sangat ni. Sesuai lah jadi cikgu. Kek mana tu kita tahu. Saya tahu. Bukan kata, cikgu kata semua cikgu kat, kat Malaysia ni tak pandai ya. Cikgu kata kat diri sendiri ni ada pula yang terasa hati pula kan. Dia kata cikgu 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 kat Malaysia ni tak pandai. Dan kadang-kadang orang ni dia duk belit lidah kita, dia duk belit lidah kita ni kita tak tak niat macam tu pun dia duk rasa kita kata kata macam tu. Jadi kamu jangan duk ni pula. Cikgu kadang, -kadang risau ni. Duk cakap-cakap macam ni kadang, kadang orang salah faham. Kau nitrat ni dia boleh ditukarkan kepada nitrogen dekat atmosfera dengan bakteria ni denitrifying bakteria denitrifying bakteria jadi apa J? What is J? J ni mana? J ni adalah nitrifying bacteria. Cikgu pun tak tahu kenapa fungus ya. Jawapan ni confirm nitrifying bacteria. Sebab apa? Dia sebab ditukarkan nitrit kepada nitrat. Dia mesti nitrifying bacteria. Nampak tak? Nitrit tukar jadi nitrat mesti nitrification by nitrifying bacteria iaitu nitrobacter. Atau cikgu salah baca soalan. Okey. Tak ada lah betul lah. Nak macam mana lagi dah. Kemudian the follow pernyataan berikut merupakan interaksi antara beberapa jenis organisma. Jadi di sini dia ada rhizobium. Ha, jadi rhizobium, bila ingat je rhizobium ni, dia adalah bakteria yang ada pada akar pokok ke kacang. Akar pokok ke kacang. Jadi dia di situ, bila dia duduk di situ, dia dapat makanan lah. Dia dapat makanan, dia dapat nutrien, dapat garam-garam uh, yang asalnya daripada pokok tu pada waktu yang sama dia bantu pokok tu untuk ikat nitrogen dia bantu pokok tu untuk ikat nitrogen menjadi amonia jadi amonia ni nanti akan ditukarkan oleh uh, nitrosomonas jadi nitrit nitrit ni ditukarkan oleh nitrobacter jadi nitrat jadi dia more on mutualism tengok satu pun tahu dah mutualism jadi para parasitism saprophytism predator pre relationship mudah lah ya mudah ni jadi aku tak nak terang lah tentang tu jadi rajah 17 menunjukkan proses pengkolonian dan sesaran dalam sebuah kolam sebenarnya pengkolonian dan sesaran sebuah kolam ni tak ada dalam silibus KSSM ha, tapi tak apalah bukan susah sangat pun jadi kita tengoklah apa yang mula-mula berlaku mula-mula berlaku kamu nampak sini air kolam tu tinggi kemudian air kolam tu semakin rendah guna air kolam tu semakin hilang Air kolam tu hilang terus Jadi kita ada nombor satu di sini Nombor dua di sini Nombor tiga di sini Nombor empat di sini Ok Jadi jawapan dia S S P R Q Mudah je kan Sebagai panel ahli jawatankuasa Persatuan Sains anda perlu menyampaikan taklimat kepada ahli lain tentang kepentingan pemeliharaan dan pemeliharaan biodiversiti. Pada pandangan anda, antara berikut yang manakah benar tentang perkara itu. Jadi, apa dia punya kepentingan pemeliharaan dan pemeliharaan biodiversiti? Untuk meningkatkan jumlah penyajak. Apalah soalan ni kan? <laughs> jumlah penyajak. Peja apa ha, kaitan penyajak dengan biologi? Mencuk mencegah ekor pelacungan. Dia tak nak ada pelancongan pula. Untuk menggunakan sumber-sumber pada kadar maksimum. Lagilah tak kena dia jawapan dia C. Memang dia nak saja-saja nak bagi markah kamu tu. Jadi, uh, seterusnya, maklumat berikut merujuk kepada penipisan lapisan ozon. Jadi, uh, jadi pertama sekali mestilah keluar CFC tu daripada aircon. Aircon tu aircon kan pusing dia keluar dulu CFC. Keluar dia naik ke atas lah. Jadi bila dia naik ke atas UV tu akan pecahkan CFC ni. UV. UV akan pecahkan CFC kemudian akan menyebabkan klorin atom breakdown the ozone layer. Jadi CFC tu bila dipecahkan UV UV apa ni UV itu pecahkan CFC ni dia akan ada atom klorin yang akan bebas. Atom klorin ni akan bebas, atom klorin ni akan, klorin ni akan pecahkan ozon layer. Okey, ha, jawapan dia adalah nombor 1 inilah. 1 2 3 PRQ. Ha jawapan dia adalah ini D. Soalan nombor 28. Tasik yang berdekatan dengan kawasan pertanian. Ini mesti eutrophication. Sebab bila sebut tentang kawasan pertanian ni, mesti melibatkan baja. Fertilizer. Okay? Fertilizer. Jadi, fertilizer ni bila dia kena-kena-kena dekat pokok-pokok ni, hujan datang, hujan akan bawa. Hujan akan bawa fertilizer tu masuk ke dalam air. Jadi, bila dia masuk ke dalam air, betul ke? Okay? Betul eh? Hmm. Dia boleh masuk ke dalam air, dia akan meningkatkan jumlah alga akan menyebabkan alga bloom. Alga bloom. Dia akan bertambah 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 kemudian akan menyebabkan cahaya tak boleh nak masuk ke dalam air. Jadi bila cahaya tak dapat nak masuk ke dalam air, ini akan menyebabkan tumbuhan akuatik mati. Tumbuhan akuatik mati, fotosintesis tak berlaku, tumbuhan uh, haiwan akuatik pun akan mati. Jadi bila banyak benda-benda mati dia akan ada banyak bakteria-bakteria yang membantu dalam proses pereputan. Bakteria-bakteria ni bila banyak dia akan gunakan oksigen-oksigen yang ada. Jadi larutan oksigen, kandungan oksigen di dalam air akan jadi sangat-sangat rendah. jadi dia akan ada biochemical oxygen demand yang sangat tinggi. Akan BOD dia akan jadi sangat tinggi. Maksudnya air itu tercemar. Jadi itu yang dimasukkan dengan eutrophication. Jadi what is the effect of what is organism P and effect on the lake? Organism P. Okay. Mana tak pernah nampak. Okay. Organism P. Tak pernah nampak apa benda ni. Dia tunjuk macam ikan dia tunjuk. Hmm? Tak ada pun ikan. Jadi selalunya bila sebut tentang baja-baja uh, ataupun kawasan-kawasan pertanian ni yang inilah. Alga restrict the penetration of light into the lake. Which way can reduce pollution? Okay. Guna plastik bag. Memang tak lah. Plastik bag itu, plastik bag itu dia kadang-kadang ambil masa berjuta-juta tahun dia nak mereput. Jadi kadang-kadang dia dibuang ke tanah dia akan menyebabkan pencemaran tanah. Buang ke air dia akan menyebabkan haiwan-haiwan yang uh, makan dia mati. Ha uh, contohnya macam penyu ke nampak dia seperti obor-obor cuba makan dia rupanya plastik. Ha uh, jadi dia akan menyebabkan uh, terganggunya sistem pencernaan bagi penyu tu dan penyu tu kemungkinan akan mati. Penggunaan petrol berplumbum. Jadi petrol berplumbum ni dia akan dibakar. Bila dibakar dia akan hasilkan gas-gas yang boleh menyebabkan pencemaran udara. Jadi memang taklah macam mana gunakan petrol berplumbum ni boleh reduce pollution pula. Gunakan bekas tiri busa, styrofoam, bekas yang warna putih itu akan warna putih tu pun bahaya pada manusia pun bahaya dibakar pun sama juga dia menghasilkan gas yang berbahaya jadi gunakan lampu yang menjimatkan tenaga jadi ini yang paling betul sekali lah jadi bila kita jimat tenaga kamu kena ingat elektrik yang ada dekat rumah kita ni antara sumbernya adalah pembakaran bahan api fosil untuk menjana elektrik jadi kalau kita kurang guna tenaga elektrik kuranglah pembakaran bahan api fosil ni jadi kuranglah penghasilan gas-gas yang boleh mencemarkan alam sekitar. Seterusnya, soalan nombor 30. Ha, jadi kita ada nampak sini, ini injap lah. Injap. Jadi injap ni, bila sebut tentang injap, dia mesti untuk menghalang pengaliran balik darah. Ataupun menghalang pengaliran balik uh, limfa, bendalir limfa. Okay? Ha, jadi dia adalah fungsi bagi injak Dia halang pengaliran balik Dia akan menyebabkan uh, Bendalir tu atau cecair tu Atau darah tu mengalir dalam satu hala sahaja One way sahaja Jadi jawapannya ni lah Prevent backflow of the blood Jadi tolonglah ingat ya <laughs> Ni kalau cikgu nak pergi ulang yang ini ni Mungkin satu jam lagi ke dua jam lagi ke macam mana pengaliran darah ni daripada sistem uh, peredaran darah dalam badan kita daripada jantung lah nak pergi peparu lah lepas tu nak pergi ke tisu lah kemudian ada bahan-bahan nanti dia masuk ke dalam uh, kapilari limfa tu masuk ke benda apa ni uh, salur limfa kemudian dia lalu kat lymph node masuk ke vena cava panjang cerita dia lah ya jadi tolonglah ingatkan baliklah tentang perkara ni kalau cikgu nak pergi satu persatu tu Memang tak tahulah bila nak habis Jadi kemudian kita ada description about True about blood cell Kita ada erythrocyte Jadi erythrocyte ni adalah sel darah merah ha, Kalau nak tengok kan Ada Patutnya dalam nota cikgu tu ada lah Cikgu memang ambil 100% daripada buku teks ya. Ha, jadi ada Ni untuk yang DLP jadi, eritrosit ni dia biconcave. Okey, dia biconcave. Uh, shape, enable exchange of shape while passing the blood capillary boleh berubah bentuk, uh, salah lah kenapa pula dia berubah bentuk exchange of shape kemudian platelet without nucleus involved in blood clotting, ni betul lah ya kemudian monocyte produce in bone marrow, produce antibody produce antibody ni adalah lymphocyte lymphocyte yang hasilkan antibody ni salah lah, ok, salah ini salah berubah bentuk. Macam mana berubah bentuk? Neutrophil dia without granule. Neutrophil ada granule. Dia dia adalah granulosit. Dia ada granule. Ha, jadi yang tidak ada granul yang menjalankan fagositosis ni adalah monosit ataupun monosit. Okey. Seterusnya soalan 32. Rajah 20 adalah graf rajah menunjukkan beberapa jenis keimunan yang manakah yang mana satu ke yang paling baik mewakili keimunan pasif okey level of immunity jadi kita ada keimunan pasif dan keimunan aktif jadi keimunan aktif ni dia terbahagi kepada dua iaitu natural active immunity satu lagi kita ada artificial active immunity jadi ya ini ini dia akan paksa tubuh badan sendiri yang hasilkan antibodi. Akan paksa tubuh badan hasilkan sendiri antibodi. Dengan macam mana pak tubuh badan tu hasil antibodi dengan penyakit tu masuk dulu ke dalam badan. Okey, active immunity ni penyakit kena masuk dulu dalam badan. Tapi untuk passive immunity dia melibatkan uh, kita cucuk antibodi. Kita makan antibiotik. Kita cucuk antibody, kita makan antibiotik. Ha, cucuk antibody, makan antibiotik. Jadi, kalau cucuk antibody, makan antibiotik, bila makan tu, level imuniti akan terus spike. Spike itu maksudnya mencanak naik. Dia terus mencanak naik. Tetapi, dia makin lama semakin berkurang. Sebab apa? Sebab dia keimunan pasif. Dia ambil antibody. Ambil antibody tu antibiotik lah kemungkinan doktor bagi. Atau satu lagi berdasarkan secara semula jadi dia dapat daripada ibu dia. Antibiotik itu antibody tu dapat daripada ibu dia. Tapi pada satu masa yang lain dia akan berkurang dan berkurang. Jadi dia takkan sustainable, tak lestari dalam badan. Okey, dia akan menghilang habis. Jadi bila kena penyakit lagi, dia kena makan lagi antibiotik itu. itu tubuh badan dia sendiri tak boleh nak hasilkan. Jawapan dia A lah. Okey, seterusnya 34. Ha yang ni melibatkan support system. Okey, locomotion and support. Dia apa tulang ni? Okay, tulang ni kalau tengok dia adalah yang bahagian-bahagian atas. Okey, sebab apa? Sebab dia punya spinous process ni dia pendek. Okey. Kemudian dia punya neural canal ni dia besar. Jadi dia duduk kat bahagian-bahagian atas dekat dengan kepala dekat dengan kepala iaitu yang melibatkan cervi, uh, apa ni cervical vertebra okey cervical vertebra jadi paling atas sekali kita ada atlas vertebra bawah atlas vertebra tu ada axial vertebra kemudian semua tu sebenarnya adalah cervical vertebra dia bahagian-bahagian leher okey dia bahagian leher kemudian ada thoracic vertebra ada lumbar vertebra, sacral vertebra. Jadi apa fungsi untuk label P, neural canal ni? Jadi dia akan melindungi saraf tunjang. Seterusnya, jenis tisu ini. jadi tisu ni nampak tak dia berlubang-lubang-lubang, dia airin kima lah. Jadi airin kima ni untuk uh, provide buoyancy. Dia akan menyebabkan keapungan kepada pokok lah, kepada pokok, pokok yang terapung atas air ha, jadi dia akan menyebabkan keapungan dia sebenarnya adalah salah satu jenis bagi tisu parenkima jadi tisu parenkima ni banyak salah satunya adalah erenkima tapi kalau dah nampak ni secara spesifik macam ni terus kita tahulah dia erenkima 36 antara masalah otak rangka berikut yang manakah berkait rapat dengan cara pemakanan dan aras estrogen seseorang Ha jadi dia melibatkan a uh, perempuan tua ni yang masalah berkaitan dengan sokongan. Jadi mestilah osteoporosis. Jadi tulang dia jadi rapuh, dia tak padat. Jadi bila tak rapuh, tak padat, dia akan menyebabkan tulang tu senang nak patah. Ya. Yeah. Seterusnya 37, apakah bahan X? Ha jadi yang ini dia melibatkan sistem saraf. Okey coordination and coordination of body respond kau tak salah cikgu lah ya yeah. jadi substance x ni adalah neurotransmitter jadi neurotransmitter jadi bila impuls saraf tu sampai dekat hujung ni okey bila sampai dekat hujung yang uh, dia dipanggil sebagai apa atau synaptic knob tak salah cikgu synaptic knob No. dia akan menyebabkan penghasilan substan X bahan X iaitu neurotransmitter jadi neurotransmitter ni dia akan merentas synaptic cleft dia akan merentas synaptic cleft okey dan dia akan jatuh dekat kawasan yang baru ni okey yang mana dia akan bercantum dengan reseptor jadi reseptor tu bila dia bercantum dengan bahan X tu dia akan hasilkan a new electrical impulse ataupun nerve impulse. Jadi dia akan bergerak lah. Ha, jawapannya jawapan dia adalah neurotransmitter. Jadi contoh neurotransmitter yang cukup terkenal acetylcholine. Acetylcholine. Okey. Ataupun dopamin. Ataupun serotonin. Jadi, rajah 25 di bawah menunjukkan lintasan saraf yang terlibat dalam arka refleks sentakan lutut. Okay. Ha, jadi, which structure ABCD carries impulse toward the spinal cord. Yang mana satu yang bawa impulse toward the spinal cord? Dia jawapannya A. Okay. Kalau kita nampak kat sini... Yang ini Dia punya sel body ni terbonjol Jadi yang ini adalah afferent Afferent neuron Jadi dia akan bergerak bawa naik ke atas lah Kemudian dia akan proses dekat saraf tunjang ni Kemudian dia akan bawa semula ke hujung Ya, ha, Jadi yang ini adalah efferent neuron yang tengah tu di dalam tu adalah inter neuron jawapan dia adalah A dia bawa impuls toward the spinal cord bawa impuls bergerak ke spinal cord soalan nombor 39 berdasarkan graf itu penyataan manakah yang benar yang melibatkan blood glucose level jadi kita ada beta cell beta cell ni akan hasilkan insulin kalau alpha cell dia akan hasilkan glukagon. Okey. Jadi bila hasil penghasilan bila blood blood glukos tinggi, bila blood glukos tinggi, dia akan menyebabkan penghasilan hormon. Hormon ni akan menyebabkan blood glukos jadi rendah. Kemudian blood glukos tinggi sama jugalah. Okey. Kemudian bila blood glukos sangat rendah, dia akan ada penghasilan alfa sel yang akan hasilkan glukagon. Jadi glukagon ni akan menyebabkan penukaran glai Kojen kepada glukos. Okey, dia akan tinggi balik. Jadi apa dia nak ni? Yang manakah statement betul? Alpha cell release hormon Y when the blood glucose level is high. Salah lah. Blood glucose level rendah baru ada penghasilan uh, hormon Y ni. Beta cell only activate when blood is low. Salah juga. Insulin tu bila blood glucose tinggi. Alpha and beta cell are directly responsible to maintain the blood glucose level. Nak kata salah pun mungkin dia tak apa nak tepat lah. Tapi memang sel alpha uh, and beta ni dia bukan directly lah. Dia indirectly. Kalau yang betul-betul yang directly bertanggungjawab mengawal aras glukosa dalam darah ni adalah hormon. Ha, jadi jawapan dia, kalau yang ini dia sepatutnya indirectly. Uh, indirectly responsible. Tapi maksudnya dia responsible juga, dia bertanggungjawab juga memastikan uh, hmm. kandungan darah, kandungan gula dalam darah tu dalam keadaan yang stabil. Jadi jawapan dia hormon X lower the blood glucose level. Jadi hormon X ni insulin akan lower the blood glucose level. Insulin ni akan lower. Apa dia beta cell dengan alpha cell ni? Pancreas lah. Kamu jangan ada pening kepala pula. Terdiri daripada alpha cell dengan beta cell. Kamu jangan ingat dia ada alpha cell dengan beta cell saja ya. Mungkin dia ada sel-sel yang lain. Kemudian, kita ada melibatkan plant hormone stimulate fruit to ripen. Jawapannya memang ethylene. Jadi kalau cikgu nak cerita satu-satu tentang hormon ni memang banyak lah. Kita ada oksin, kita ada gabberellin, kita ada cytokinin, kita ada MCC acid, kita ada ethylene. Jadi ethylene ni nampak tak? Stimulate fruit ripening. Dia akan menyebabkan buah tu masak. Jadi kenapa dia nak stimulate fruit ripening? Kadang-kadang sebab dia nak jual. Jadi bila dia nak jual, dia nak buah tu masak dulu baru dia boleh jual. Jadi dia tak nak buah yang lain masak. Ikut dia lah. Ha, jadi maksudnya dia boleh kawal. Dia boleh kontrol. Yang mana nak masak, yang mana tak nak masak lagi. Jadi dia boleh kawal. Dia everything in control. Jadi dia boleh buat bajet-bajet dia. Dia boleh buat perancangan dia. Macam mana dia nak. Uh, dia nak capai keuntungan paling maksimum sekali. Dia tak nak buah yang tak terjual tu. Nanti akan merugikan dia. Ha, jadi, golongan-golongan pejual ni kadang-kadang dia terpaksa kena guna hormon-hormon ni. Ha, untuk halang buah tu daripada masak ke, untuk cepatkan buah tu masak ke. Jadi, dia boleh guna hormon-hormon ni. Ataupun dipanggil sebagai phytohormon. Phytohormon. Soalan nombor 41. Antara berikut yang manakah akan menempel pada dinding uh, endometrium di uterus? Jadi yang menempel pada endometrium ni selalunya dia melibatkan embryo lah. Ha, jadi maksudnya dia dah membahagi, membahagi, membahagi barulah dia akan menempel. Jadi yang ini adalah ha, bentuk dia lah. Kemudian 42. Antara peringkat-peringkat meiosis yang berikut yang manakah menyumbang kepada pengekalan bilangan kromosom dari satu generasi ke generasi yang lain. Okey, ha, jadi maksudnya yang ini mitos apa ni? Meiosis, okey, meiosis. Dia pengekalan bilangan kromosom from one generation to another generation. Jadi maksudnya dalam proses anafis ni apa ni uh, kejap ya. Yalah, anafis sepatutnya dia ada dekat anaphase dia sepatutnya apa ni which of the following stage of meiosis contributes to maintain the number of chromosome from one generation to another generation ya yeah, ini sepatutnya jawapan dia adalah anaphase 1 anaphase 1 ni yang akan menyebabkan anaphase 1 akan menyebabkan bilangan kromosom daripada 4 contohnya ni 4 lah 1 2 3 4 jadi 2 sahaja dia jadi 2 dengan dia jadi 2 ni maksudnya dia jadi haploid haploid ni adalah untuk gamet jadi bila untuk gamet dia haploid kemudian berlaku fertilisation dengan gamet yang lain yang ni contohnya sperm contohnya dia berlaku fertilisation dengan ovum okey dengan haploid yang lain juga dua juga haploid jadi bila berlaku fertilisation, dia akan jadi zigot. Zigot ni berapa dia punya bilangan kromosom? Empat. Maksudnya dia akan kekalkan bilangan kromosom yang sama dengan dia punya adults. Dengan dia punya parent. Sama empat, sama empat. Dan ini berlaku pada anafis satu. Anafis satu. Okey. Tapi ini bukan anafis satu. Ini anafis dua. Cikgu tak tahulah. Okey. Cikgu tak tahulah yang ini ya. Okay, jadi ini soalan highlight like lah ya. Ini KIV. KIV. Jadi mungkin kamu boleh tanya cikgu kamu ke apa jawapan yang betul. Okey. mungkin ada benda yang cikgu mungkin tak apa nak faham tu. Jadi mungkin cikgu kamu lebih faham ke. Jadi kamu boleh... Hmm, boleh ni lah boleh tanya key lagi kita kena key in view lagi tentang benda ni seterusnya 43 penyataan berikut adalah mengenai rawatan perubatan yang melibatkan IVF ok in vitro fertilization teknik perubatan yang digunakan untuk membantu seorang wanita supaya mengandung rawatan IVF bermula dengan terapi hormon FSA disuntik untuk 10 ke 12 hari dalam badan wanita yang mandul. Okey, berdasarkan pernyataan di atas mengapakah suntikan FSA? Jadi FSA ni adalah untuk pembentukan folikel. Okey, ha, jadi dia akan lebih banyak folikel. Jawapannya adalah B lah. Kemudian 44 the which of the following was used in the Mendel experiment. Jadi ada banyaklah colour of leaf, number of seed, size of fruit, height of plant. Jadi yang mana satu yang digunakan dalam Mendel. Jadi ni memang ada dalam buku teks. Jadi Mendel ni dia uji kaji result tu dia tengok untuk seed shape, seed colour, ah uh, pot shape, pot colour, flower colour, flower position, plant height. Nampak tak ada plant height. Size of fruit tak ada, number of seed tak ada, colour of leaf tak ada. Betul tak? Ha, okey, betul lah. Jadi ini yang dibuat oleh uh, Gregor Johann Mendel. Seterusnya soalan nombor 45. Jadi ini phosphate group, pentose sugar, nitrogenous base. Jadi untuk yang bahagian nucleic acid lah. Jadi what are the basic unit and the complex macromolecule? Jadi ini adalah untuk basic unit untuk nucleotide dan kompleks uh, molekul adalah untuk nucleic acid. Untuk DNA lah ini ya, kan DNA tu dia double helix DNA jadi di sini ini nanti dia akan ada nitrogenous base dan di sini ini nanti dia akan ada ikatan-ikatan-ikatan untuk membentuk DNA tu kemudian genetik ah ni mudahlah nampak terus ni ada tiga kromosom pada nombor 21 confirm down syndrome Okay, Down syndrome pada kromosom nombor 21 Jadi tolong ingatkan Kraiducat tu macam mana Kleiner macam mana Jacob syndrome macam mana Turner syndrome macam mana Yang ini semua yang ada dalam syllabus kamu Yang ada dalam syllabus Kemudian uh, Nombor 47 The allele for curly hair In human is dominant over Straight hair A woman with curly hair his, Is heterozygous While her husband Has straight hair what is the probability of getting child with curly hair jadi curly hair dominant tulislah curly hair equals to dominant kalau straight hair equals to recessive jadi nak bagi tahu woman woman okey woman dia heterozygous Heterozygous Tapi untuk her husband Has straight hair Okay Husband dia straight hair Recessive lah Husband dia re recessive Homozygous Recessive Okay Okay Jadi curly hair uh, Untuk yang Perempuan ni dia Kita nak hair kita nak hair kita buat H lah okay? H dengan H kecil Jadi yang Perempuan ni dia H besar H kecil dia heterozygous Yang lelaki ni dia Recessive dia sebab straight hair dia recessive H kecil H kecil Jadi akan berlaku Ini apa Ini genotype Iaitu parental genotype Kemudian akan hasilkan gamet. Dia kan turun satu saja gamet. Proses apa? Proses meiosis. Jadi akan berlaku fertilization. H besar, H kecil. Dah lah kan? Ini yang sini. H kecil, H kecil. Jadi sini dia akan ada curly. Sini akan ada straight. Jadi satu, nisbah satu. Jadi maksudnya lima puluh peratus akan kemungkinan curly. Lima puluh peratus kemungkinan straight. Jadi jawapannya C. Jadi which of following represent the diagram. Jadi ni adalah continuous. Diagram macam ni, bell shape ni continuous variation. Okay, continuous variation. Jadi size continuous variation uh, ability to roll tang ni dia sama ada dia boleh roll ataupun dia tak boleh roll uh, ni boleh tak boleh jadi graf dia bukan continuous graf dia asing asing uh, bentuk cuping telinga dia attach atau detach cuping telinga dia dimple ada dimple atau tidak ada dimple jadi mudah tapi untuk size ni dia ada di antara contohnya size 12 ada orang size 13 ada tak orang size 12.5 ada lah ada kemungkinan ada size tu dia uh, continuous a girl has a sickle cell anemia okay what cause this disease jadi sickle cell anemia ni dia melibatkan ada sesuatu yang berlaku pada gene dia dia genetic disease okay? dia menyebabkan genetik disease. dia bukan disebabkan oleh menstruation, decrease number of chromosome pun bukanlah. Ha, jadi decrease number of chromosome ni selalunya dia menyebabkan ni kes-kes yang besar macam ni. Down syndrome, cry do cat, Kleinefelter, Jacob syndrome, Turner syndrome. jadi itu semua syndrome-syndrome dia boleh apa ni menyebabkan mental disability. Tetapi setakat sickle cell anemia ni, orang tu masih normal lagi. Kalau kita lihat dia pun, kita tak tahu dia kena sickle cell anemia. Dia normal. Dia masih, brain dia masih lagi normal. Kemudian soalan nombor 50. Rajah 30 di bawah menunjukkan sejenis mutasi kromosom. Jadi, dia mutasi kromosom. Dia melibatkan bahagian gen, Melibatkan bahagian gen. Dia hilang yang B ni. Jadi, deletion lah. Hilang B. Okey ha jadi deletion ni dia hilang B ni hilang. Kalau duplication ni jadi tambah. B ni pergi tambah pula satu jadi 2B. Ini untuk yang apa ni chromosomal mutation ya. Kalau yang inversion tu dia pindah Gene tu dia pindah. Kalau translocation ni dia uh, yang F ni ke bawah L tu ke atas. Ya, ha, pada non homologous chromosome. Jadi yang ini adalah untuk muta mutasi pada kromosom. Yang melibatkan jin, melibatkan jin. Tetapi kita ada satu lagi, jin mutation. Jin mutation ni, dia melibatkan base tu. Ataupun nitrogenous base tu. Okey, dia ada tiga jenis, base substitution, base insertion dengan base deletion. Ni pun cikgu dah ajar. Jadi cikgu tak nak terang lebih-lebih lah. Jadi dah habislah ya. Uh, ada beberapa soalan yang cikgu pun tak pernah pasti sangat. Jadi yang cikgu tak nak pasti sangat tu mungkinlah kamu boleh refer dengan cikgu kamu sendiri di sekolah. Ya. Ha, boleh tanya dia lah untuk pastikan apa jawapan dia, apa penerangan di sebalik soalan tu. Cikgu pun tak adalah kata pandai sangat ya. Pun masih lagi belajar, masih lagi cuba nak fahamkan banyak benda dalam biologi ni. Okey. Ha, paling tidak pun dengan harapan bila cikgu buat soalan-soalan ni dengan kamu Uh, dapat refresh balik ingatan kamu Memory kamu terhadap Kefahaman yang kamu dah dapat dulu Sebelum-sebelum ni waktu kelas-kelas Kamu tu okay? uh, Jadi Itulah salah satunya dan kita dapat Bersedia lah buat persediaan untuk Kamu punya uh, trial Nanti trial bulan maupun cikgu Tak pastilah yeah? okay, Itu sajalah untuk video ni Nanti kita akan tengok kepada trial Negeri yang lain pula